Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nasta'ufiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyati a'malina. Min yahdihillahu falamudillalah. Wa min yudlil falahadiyalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini, marilah kita sama-sama mengucapkan syukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala, kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, diberikan peluang oleh Allah, diberikan kekuatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk sama-sama kita menunaikan tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim. Sebentar tadi kita telah menunaikan solat fardu maghrib secara berjemaah, dan insyaAllah tuan-tuan, kita akan menyambung pengajian ataupun pembacaan beberapa hadis daripada kitab Syama'il Muhammadiyah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, malam ini tuan-tuan kita akan baca lebih kurang 3 hadis kot, sebab hadis yang ketiga tuan-tuan agak panjang sekali. Kita akan mula pada hadis yang ke-320, iaitu hadis daripada Anas hinggalah hadis yang ke-322. Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu berkata, hajja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rahlin rathin wa alaihi qatifah la tusawi 4 dirham. Faqala Allahumma ja'alhu hajjan la riya'a fihi wa la sum'ah. Kata Anas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunaikan haji sambil duduk di atas pelana usang yang dialas dengan kain baldu yang berharga tidak sampai 4 dirham. Baginda berdoa, ya Allah, jadikanlah ibadat ini haji yang tidak ada riak dan tidak ada sum'ah. Anas bin Malik berkata, lam yakun syakhsun ahabba ilaihim min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala wa kanu idza ra'awhu lam yaqumu lima ya'lamuna min karahatihi lidhalik. Kata Anas, tidak ada seseorang pun yang paling disayangi oleh para sahabat selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila mereka melihat Rasulullah, mereka tidak akan berdiri sebab mereka tahu baginda tidak suka perbuatan itu. Hasan bin Ali berkata, sa'altu khali Hinda bin Abi Halah wa kana wassafan an hilyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'a faqala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر فذكر الحديث بطوله. Kata Hasan bin Ali, aku pernah bertanya kepada pak cikku Hindun bin Abu Halah mengenai sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mahu mendengar beliau menceritakan beberapa sifat Rasulullah. Kata Hindun, Rasulullah adalah seorang yang agung dan berwibawa. Wajahnya cerah berseri seumpama kilau bulan purnama. Lalu Hindun menyebutkan hadis sehingga akhir. Qala al-Hasan fakatamtuha al-Husayna zamanan thumma haddathtuhu fawajadtuhu qad sabaqani ilayhi. Fasa'alahu amma sa'altuhu anhu wa wajadtuhu qad sa'ala abahu an madkhalihi wa makhrajihi wa shaklihi falam yada' minhu shay'a. Kata Hasan, aku merahsiakan keterangan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Al-Husain dalam jangka masa yang lama. Kemudian aku menyampaikan hadis mengenai sifat-sifat Rasulullah kepada Al-Husain. Rupa-rupanya beliau sudah mengetahuinya sebelum aku. Beliau pernah bertanya kepada Hindun, apa yang aku tanyakan? Malah beliau juga pernah bertanya kepada ayahnya mengenai masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk dan keluar rumah dan fizikal baginda. Ayah beliau menceritakan semuanya, tidak terkecuali satu pun.
Qala al-Husayn fa sa'altu abi an dukhuli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala kana idza awa ila manzilihi jazza'a dukhulahu thalathata ajza' juz'an lillahi wa juz'an li ahlihi wa juz'an li nafsihi thumma jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas fayaruddu bil khasati 'ala al-'amah wa la yadakhiru 'anhum shay'an wa kana min siratihi fi juz'il ummati itharul ahli fadli bi idnihi. Al-Husain bin Ali bercerita, aku bertanya kepada ayahku mengenai sifat Rasulullah apabila masuk rumah. Ayahku menjawab, apabila Rasulullah sudah sampai dan masuk ke rumah, baginda membahagikan masa baginda kepada tiga bahagian. Satu bahagian untuk Allah, satu bahagian untuk keluarga baginda, dan satu bahagian untuk diri baginda sendiri. Bahagian diri baginda dibahagi pula kepada dua bahagian yang lain, untuk diri baginda dan untuk umat baginda. Bahagian untuk umat, baginda gunakan bersama orang tertentu bagi maslahat orang ramai. Rasulullah tidak menyembunyikan satu perkara pun daripada mereka. Antara kebiasaan Rasulullah semasa bersama umat baginda adalah mendahulukan mereka yang mulia dengan izin baginda bagi menyampaikan permasalahan umat. Wa qasmuhu ala qadri fadlihim fid din. فَمِنْهُمْ ذُو الْحَاجَةِ وَمِنْهُمْ ذُو الْحَاجَتَيْنِ وَمِنْهُمْ ذُو الْحَوَائِجِ فَيَتَشَاغَلُ بِهِمْ وَيَشْغَلُهُمْ فِيمَا يُسْلِحُهُمْ وَالْأُمَّةَ مِنْ مُسَاءَلَتِهِمْ عَنْهُ وَإِخْبَارِهِمْ بِالَّذِي يَنْبَغِي لَهُمْ وَيَقُولُ لِيُبَلِّغَ الشَّاهِدُ مِنْكُمْ الْغَائِبَ وَأَبْلِغُونِي حَاجَةً مَنْ لَا يَسْتَطِيعُ إِبْلَاغَهَا فَإِنَّهُ مَنْ أَبْلَغَ سُلْطَانًا حَاجَةً مَنْ لَا يَسْتَطِيعُ إِبْلَاغَهَا ثَبَّتَاللَّهُ قَدَمَيْهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Rasulullah membahagikan permasalahan umat itu berdasarkan peringkat masalah mereka dalam masalah agama. Ada di antara mereka yang mempunyai satu hajat, dua hajat dan lebih. Rasulullah menyibukkan diri menguruskan mereka yang berhajat itu. Daripada pertanyaan-pertanyaan itu, Rasulullah membimbing mereka melakukan hal yang memberi kebaikan kepada mereka sendiri dan seluruh umat. Baginda juga memberitahu apa yang sebaiknya untuk mereka. Rasulullah berpesan, kamu semua yang hadir di sini hendaklah menyampaikan kepada mereka yang tidak hadir. Sampaikan juga kepadaku hajat mereka yang tidak mampu menyampaikannya sendiri. Sebab siapa yang menyampaikan hajat orang lain yang tidak mampu kepada seorang pemerintah, Allah akan teguhkan kakinya pada hari kiamat. لا يذكر عنده إلا ذلك ولا يقبل من أحد غيره يدخل روادا ولا يقترب ولا يفترق إلا عن ذواق ويخرجون أدلة يعني على الخير. Hal-hal yang diceritakan kepada Rasulullah hanya yang bermanfaat sahaja. Baginda tidak menerima kecuali jika hal itu diperlukan dan bermanfaat untuk orang yang menyampaikan. Para pembesar bertemu dengan baginda dengan membawa pelbagai permintaan dan masalah. Mereka tidak pulang kecuali selepas mendapat bekalan ilmu dan akhlak, dan tidak keluar menjadi petunjuk kepada kebaikan. Qala fa sa'altuhu an makhrajihi wa kaifa yasna'u fihi. Qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam كيف يصنع فيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحزن لسانه إلا فيما يعنيه ويؤلفهم ولا ينافرهم ويكرم كريم قول كل قوم ويوليه عليهم ويحذر الناس ويحترس منهم من غير أن يطوي عن أحد منهم بشره وخلقه. Al-Husain bercerita lagi, lalu aku bertanya mengenai sifat Rasulullah ketika keluar daripada rumah, apakah yang dilakukan oleh baginda? Ayahku menjawab, Rasulullah menahan dan menjaga lisan baginda kecuali pada hal-hal yang bermanfaat untuknya. Rasulullah mampu membuatkan hati mereka dekat dan senang dengan baginda dan tidak menjadikan mereka berpaling daripada baginda. Rasulullah memuliakan orang mulia dalam setiap kaum dan menempatkannya sebagai pemimpin untuk kaum itu. Rasulullah selalu memberi peringatan kepada manusia. Baginda juga menjaga diri daripada keburukan manusia tanpa menyembunyikan wajah baginda yang ceria dan akhlak baginda yang mulia. Baik muslimin muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis ketiga tuan-tuan kita baca separuh aku. Banyak sangat.
Baik, muslim muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih berada pada bab yang berkenaan dengan sifat tawaduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sebut tuan-tuan, apabila kita berbicara berkenaan dengan tawaduk Nabi, apa yang perlu kita gambarkan bersama tuan-tuan ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersikap tawaduk ketika mana baginda tuan-tuan mempunyai banyak sekali kelebihan. Bagindalah Rasul, bagindalah pemimpin, bagindalah orang yang diikuti, bahkan bagindalah tuan-tuan manusia yang sanggup para sahabat ni buat apa sahaja semata-mata dengan kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kedudukan baginda yang cukup-cukup tinggi, tapi tuan-tuan sifat tawaduk yang ada, rendah diri yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu jelas dan begitu menonjol. Apabila kita baca bab tawaduk ni tuan-tuan, jangan kita duduk fikir ataupun jangan kita duduk anggap bahawa kita pun buat macam tu juga. Sebagai contoh tuan-tuan yang kita baca sebelum ni, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam akan ziarah orang sakit, akan hadiri jenazah orang, solat jenazah dan pengubian dan seumpama dengannya. Kita tuan-tuan, kita buat demikian dalam keadaan kita tak ada apa-apa. Kita keadaan tuan-tuan, kita tidak ada apa-apa yang boleh kita banggakan kepada orang lain. Tapi Nabi SAW, baginda tuan-tuan mempunyai pelbagai kelebihan. Bahkan ijma' ulama' tuan-tuan, Nabi lah merupakan makhluk Allah yang paling mulia. Walaupun paling mulia, mempunyai kelebihan yang cukup-cukup hebat, tapi tuan-tuan, Nabi SAW sikap tawaduk tuan-tuan begitu menonjol sehingga akan mengalahkan kita yang tidak ada apa-apa. Oleh kerana itulah dalam bab ni tuan-tuan, kita kena lihat apa yang berlaku pada Nabi. Nabi buat demikian dalam keadaan Nabi yang cukup-cukup mulia. Maksudnya tuan-tuan, kalau kita nak baca kepada kita, kita kena baca, kita ni kena lebih lagi daripada tu. Kita ni tuan-tuan kena sepatutnya lebih daripada tu, ataupun sepatutnya tuan-tuan lebih wajar untuk buat demikian. Dalam bahasa fiqh sebut sebagai mimbabil afdal. Maksudnya tuan-tuan, maksudnya lebih-lebih lagi lah, masa mudah kita, lebih-lebih lagi lah. Kalau Nabi tuan-tuan menziarahi orang sakit, maka kita tuan-tuan lebih-lebih lagi lah kena ziarahi orang sakit. Kenapa? Kerana kita tidak ada kelebihan apa-apa. Sepatutnya orang yang tidak ada kelebihan ni lah orang yang tawaduk sepatutnya. Sebab itulah tuan-tuan, kalau orang yang kalau kita tuan-tuan sebut bahawa kita ni zuhud kan, kita zuhud ni tuan-tuan, orang boleh tafsir macam-macam, sama ada zuhud atau memang tidak ada duit. Tidak ada duit tuan-tuan, bukan apa, kerana tidak ada duit. Ha, orang boleh tafsir macam-macam. Tapi kalau orang yang rumahnya besar, gajinya 100 ribu, gajinya 200 ribu sebulan tuan-tuan, tiba-tiba dia zuhud, itu tidak ada timbul masalah tidak ada duit. Oleh kerana itulah tuan-tuan, untuk cari zuhud di kalangan orang miskin, itu perkara yang boleh kita cari. Tapi nak cari zuhud di kalangan orang kaya tuan-tuan, itu perkara yang hampir mustahil. Begitu juga nak cari bersyukur, sifat bersyukur. Nak cari sifat bersyukur tuan-tuan di kalangan orang kaya, itu perkara yang normal. Sebab dia apa tuan-tuan? Sebab dia memang kaya, hidupnya tuan-tuan mewah, nikmatnya pelbagai. Tapi nak cari sifat bersyukur di kalangan orang miskin, itu hampir-hampir tak wujud. Kalau wujud tuan-tuan, itu menunjukkan bahawa ni orang yang ada kelebihan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang miskin yang bersyukur tuan-tuan tak akan sama selama-lamanya dengan orang kaya yang bersyukur. Orang yang sakit sabar tuan-tuan tak akan selama-lamanya sabar sama dengan orang yang tidak ada apa-apa tapi dia kata dia sabar. Nah, itu takkan sama. Oleh kerana itulah dalam hadis yang berkenaan dengan tawaduk Nabi, kita jangan lihat bahawa Nabi ni macam kita, maka dia buat apa, maka baginda buat apa yang kita buat, yang biasa kita buat. Tak tuan-tuan, kita kena lihat Nabi ni kelebihan yang cukup besar, duduk atas sekali. Kalau bahasa kita tuan-tuan, kalau negara ni presiden lah, kalau negara ni tuan-tuan yang di-Pertuan Agong lah. Tapi taraf begitu pun Nabi SAW masih lagi ziarah orang sakit, masih lagi pergi kepada orang meninggal dunia pergi. Tempat kita tuan-tuan orang VIP ni, apabila meninggal orang di VIP sahaja pergi. Kalau sama-sama VIP meninggal baru pergi. Kalau sama-sama VIP sakit baru pergi tengok. Nabi tuan-tuan pergi tengok, pergi ziarah orang yang budak kecil
yang pernah berkhidmat kepada baginda, seorang Yahudi pula, orang bukan Islam dan seumpama dengannya. Itu merupakan sifat tawaduk yang ada pada Nabi SAW yang kita telah baca. Bahkan Nabi tuan-tuan pernah ada orang ajak kepada baginda untuk datang ke rumah. Kenapa? Kerana nak jamu roti cicah gulai lah bahasa mudah kita. Sini tak sebut gulai, dia sebut sebagai lemak, kuah lemak. Bahasa kita kat secara mudahnya roti cicah gulai. Kenapa? Kerana lemak gulai pada zaman ataupun kuah pada zaman Nabi itu diperbuat daripada lemak, dia cairkan, dia masuk lemak tadi. Maka adalah orang tuan-tuan dia ajak Nabi pergi bertandang rumah dia, ajak Nabi untuk makan. Apa yang dimakan ialah roti cicah kuah lemak tadi. Dan apa yang menariknya ialah kuah lemak tu bukan kuah lemak baru pun, lama dah, sampai bau dah. Walaupun begitu Nabi masih lagi pergi dan Nabi tak kata apa-apa. Itu sifat tawaduk yang ada pada Nabi SAW yang memang tak tertanding oleh kita. Kita yang boleh kita buat tuan-tuan, paling kurang buat yang menunjukkan bahawa kita ni tuan-tuan orang yang rendah diri. Dan ulama kita menyebut bahawa nak capai sifat tawaduk ni ialah jangan menganggap bahawa kita ada kelebihan kepada orang lain. Itu cara dia. Jangan anggap tuan-tuan bahawa kita dengan orang lain ni lebih kita. Kalau ada di kalangan ataupun dalam fikiran kita bahawa kita ada kelebihan dengan orang lain, kita kereta besar pada orang lain, kita rajin daripada orang lain, kita warak daripada orang lain, kita duduk tinggi daripada orang lain, maka tuan-tuan kita tidak akan mampu untuk mencapai sifat tawaduk yang benar-benar diminta oleh agama kita untuk kita sifat demikian. Baik muslim muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis yang ke-320 berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi haji dalam keadaan Nabi menunggang ataupun Nabi naik binatang, yang mana alas binatang tadi tuan-tuan diperbuat daripada kain buruk. Bahasa mudah kita kain buruk. Dibuat daripada kain buruk. Dan kata Anas bin Malik, kain tadi tuan-tuan tak sampai 4 dirham pun. Maksudnya tuan-tuan kain yang harga murah, yang kita sebut sebagai pelana tu, pelana atau tuan-tuan, itulah yang Nabi buat, yang Nabi tunggang ketika mana Nabi SAW nak pergi haji. Dan ini tuan-tuan ulama, apabila saya baca syarah hadis ni, mereka menyebut berkenaan dengan sifat orang yang pergi haji. Yang sepatutnya tuan-tuan, orang pergi haji ni sepatutnya dia merendah diri ataupun tawaduk. Dia bukan pergi menuju Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan dia bermewah. Maksudnya tuan-tuan, disebut dalam kitab bahawa Al-Imam Baijuri menyebut bahawa orang zaman dia pergi haji tuan-tuan dalam keadaan mewah, semua benda baru beli, kenderaan baru, apa pelana dia naik kenderaan dibeli yang baru. Kenapa? Kerana nak pergi haji. Dia kata itu sepertinya tak sesuai dengan apa yang berlaku pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita tuan-tuan pergi haji bukan cari nak pakai baju baru, bukan cari nak pakai benda baru. Kita tuan-tuan tengoklah, kita pergi haji tuan-tuan semua benda baru. Selipar baru, beli selipar baru, baju-baju baru, jubah-jubah baru, semua baru tuan-tuan. Sepertinya tak sama dengan apa yang berlaku pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pergi haji tuan-tuan dalam keadaan Nabi cukup-cukup tawaduk merendah diri. Kenapa? Kerana itu sebenarnya sifat pergi haji. Pergi haji ni tuan-tuan, kita nak mengadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak menyahut seruan Allah Subhanahu Wa Taala yang memanggil kita menuju beribadat di Baitul Haram. Maka tuan-tuan tak patutlah tuan-tuan kita pergi dalam keadaan kita rasa gah, kita pergi dalam keadaan kita rasa hebat, kita pergi dalam keadaan. Kenapa tuan? Kerana orang yang pakai baju baru ni lain kan. Tuan-tuan, macam kita hari raya lah kan. Hari raya ni tuan-tuan kalau pakai baju baru, usahkan baju baru, baju yang gosok pun lain dah rasa. Pergi pejabat tuan-tuan, baju kita gosok, maksudnya tuan-tuan sahih tu memang luka lah orang kena. Lain dah kata, macam hebat dah kita kan. Jadi benda-benda macam tu tuan-tuan, jika kita tak pandai elak, menyebabkan kita dah pergi dalam keadaan kita rasa ada kelebihan dengan orang lain. Kita ada kelebihan dengan orang lain dan itu tak sesuai dengan apa yang berlaku pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pergi sekadar cukup syarat ala kadar.
Bahkan kalau Nabi nak minta daripada sahabat, Nabi nak beli benda apa pelana yang cukup hebat pun Nabi boleh beli. Nabi boleh minta, Nabi boleh minta sahabat sediakan. Tapi Nabi tak mahu buat demikian. Bahkan Nabi sebut dalam hadis ni, Nabi doa, Allahumma ja'alhu hajjan la riya'a fihi wa la sum'ah. Wahai Allah, jadikanlah ia satu haji yang tidak ada riak dan tidak ada sum'ah. Riak ni tuan-tuan ialah amalan yang kita buat nak tunjuk kepada orang. Amalan yang kita buat nak tunjuk kepada orang, itu riak. Apabila kita pergi haji tuan-tuan, kalau ada orang yang nak pergi haji tuan-tuan, maka buatlah perkara yang jangan sampai terlintas dalam fikiran kita, dalam hati kita, bahawa kita buat ni supaya orang tahu, supaya nak tunjuk ke orang kita ni lebih kain kita tuan-tuan, lebih apa, lebih putih daripada orang tu yang beli yang baru tu, dan macam-macam. Wala sum'ah, sum'ah ni tuan-tuan ialah orang tak tahu kita pergi beritahu. Nah, itu sum'ah. Sum'ah ni beza dengan riak. Disebut dalam kitab bahawa riak ni ialah kita buat depan orang supaya orang tahu. Sum'ah ni pula tuan-tuan ialah kita buat orang lain tak nampak, tak tahu, tapi kita yang pergi tahu. Kita yang beritahu kepada mereka bahawa kita ni buat demikian-demikian. Kita beritahu kepada mereka hari ni dua kali boleh cium Hajarul Aswad. Dua kali boleh sentuh Hajarul Aswad. Itu perkara yang jika tak kena pada cara tuan-tuan, boleh menyebabkan kita haji kita tuan-tuan tak sesuci ataupun tak sampai peratusan yang kita nak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi benda-benda yang macam ni tuan-tuan, ibadat ni kita kena eloklah, kita kena elok. Kadang-kadang tuan-tuan ada orang dia banding pula berapa harga dia dengan harga orang lain pergi haji, pergi umrah. Itu perkara yang kenapa? Kerana haji tuan-tuan dan umrah ni dia jadi lambang kemewahan pada zaman kita. Lambang mewah, lambang orang yang ada duit. Pergi haji ni tuan-tuan, pergi umrah ni perkara yang orang ada duit buat. Maksudnya tuan-tuan orang kaya lah, orang kaya. Oleh kerana itulah kita kena elok lah benda-benda macam ni. Kerana apa? Kerana benda ni tuan-tuan kita buat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana kita tak cerita kepada orang bahawa kita hari ni solat 5 waktu secara sempurna, macam itulah buat tuan-tuan. Janganlah, cubalah tuan-tuan, jangan cubalah jangan terlalu gairah untuk beritahu ibadat kita kepada orang lain. Baik, itu Nabi SAW, seorang pemimpin, seorang Rasulullah yang para sahabat sanggup buat apa saja. Tapi Nabi tuan-tuan pergi haji dalam keadaan Nabi naik atas pelana yang usang, yang dialas dengan kain yang berharga kurang daripada 4 dirham, dan Nabi berdoa. Baik, muslim muslimat rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis yang ke-321 ialah hadis daripada Anas juga. Anas menyebut bahawa tidak ada orang di kalangan sahabat ni, kata Anas, dalam diri sahabat tidak ada orang lain yang paling disayangi kecuali Nabi SAW. Dalam diri sahabat tuan-tuan, mereka lebih cintai Nabi lebih daripada keluarga mereka sendiri, bahkan lebih daripada diri mereka sendiri. Itulah perkara yang menyebabkan para sahabat ni tuan-tuan, walau macam mana pun mereka tetap lebih baik daripada kita. Dalam sejarah tuan-tuan, para sahabat ni ada yang ditangkap, ada yang dikesan minum arak, ada yang dihukum hukum rejam. Ada macam-macam, kita buka kisah, buka buku-buku yang berkaitan dengan para sahabat. Walaupun kita tuan-tuan, kita rasa macam kita tak pernahlah mencuri, tak pernahlah. Kita tuan-tuan tak pernahlah sampai kat berzina. Kita tuan-tuan tapi walaupun begitu, para sahabat tuan-tuan lebih baik daripada kita dari semua sudut. Kenapa? Kerana mereka buat kesalahan bukan kerana mereka nak buat, kerana mereka terjerumus terpaksa ataupun mereka tak sengaja terjerumus. Oleh kerana itu dalam peristiwa yang berkenaan dengan perempuan yang direjam, direjam oleh Nabi SAW, perempuan yang dah berkahwin, direjam tuan-tuan. Apabila direjam, maka adalah beberapa orang yang sambil mereka merejam tu, mereka kata sekali, mereka sindir, mereka cerca dan seumpama dengannya sambil mereka rejam lepas batu tu. Jadi Nabi SAW dengar bahawa mereka ni tuan-tuan sepatutnya cukuplah sekali rejam, tapi mereka tambah dengan kata macam tu, dengan ada yang kata laknat lah, seumpama dengannya. Lalu Nabi tegur,
Nabi kata laqad tabat taubatan law qusimat ala ahli al-madinati lakafathum. Nabi kata perempuan ni dia telah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya taubat dia tu boleh diberi kepada seorang-seorang, cukup ahli Madinah tu ambil sikit seorang. Maksudnya tuan-tuan, dia bertaubat dengan hebat sekali. Dalam satu riwayat menyebut bahawa dia mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tuan-tuan, mereka buat satu mereka terjerumus dalam satu kesilapan, tapi hati mereka tuan-tuan tetap mencintai Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tuan-tuan tak buat apa, tapi sayang ke kereta lebih daripada sayang kepada agama. Sayang kepada ahli keluarga lebih daripada sayang kepada agama. Ha, cuma kitanya nasib baiknya tak buat jahat. Ha, itu je lebihnya. Baik. Kata Anas, tidak ada seseorang pun yang lebih dicintai di kalangan sahabat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun begitu, kata Anas, walaupun Rasulullah ni merupakan orang yang mereka paling sayang, mereka ni apabila nampak Nabi mereka tak bangun. Apabila mereka nampak Nabi, mereka tak bangun. Kenapa? Kerana mereka tahu bahawa Nabi tak suka ada orang bangun ketika mana baginda sampai atau baginda ada depan. Maksudnya tuan-tuan, antara tawaduk yang ada pada Nabi SAW ialah baginda tuan-tuan tak suka melihat para sahabat tu bangun kerana dia. Masuk tuan-tuan, masuk tiba-tiba semua bangun, Nabi tak suka. Menyebabkan ada riwayat menyebut bahawa Nabi larang para sahabat bangun melihat Nabi SAW. Tempat kita tuan-tuan kena suruh bangun, kan? Kalau VIP datang kena suruh bangun. Tak bangun tuan-tuan, bukan VIP saja, dengar lagu pun tuan-tuan kena bangun, kan? Tempat kita dah. Tapi tak ada masalah lah, kita hormat, itu tak ada masalah. Apa yang nak diutarakan di sini ialah Nabi SAW, kerana tawaduknya Nabi, walaupun tinggi kedudukan macam mana pun, Nabi tak suka orang bangun kerana dia. Itu tawaduk yang ada pada Nabi SAW. Tapi tuan-tuan, ulama kita menyebut bahawa kita walaupun begitu, kita disunatkan bangun kepada orang yang mulia ataupun orang yang ada kedudukan. Kita disunatkan bangun kepada orang yang ada kedudukan. Kenapa? Kerana dalam satu riwayat menyebut bahawa Nabi pernah suruh orang bangun kerana menghormati Sa'ad. Kumu li sayyidikum. Nabi pernah suruh sahabat bangun kerana ada seorang sahabat yang merupakan orang besar di kalangan kaum dia datang. Maka Nabi kata kumu li sayyidikum dalam hadis riwayat tersebut menyebut. Maksudnya tuan-tuan, oleh kerana itulah ulama kita, antaranya ulama mazhab Syafi'i, menyebut bahawa kita disunatkan bangun apabila ada orang alim datang, orang besar datang, kita disunatkan bangun. Itu yang asal, itu yang perkara yang asal. Maksudnya tuan-tuan, itulah penghormatan yang patut kita berikan kepada orang yang di atas daripada kita. Tapi Nabi tuan-tuan, walaupun begitu, Nabi tak suka orang bangun. Nabi tak suka orang bangun. Dan saya banyak kalilah melihat bahawa adalah beberapa orang ulama tuan-tuan, mereka juga tak suka orang bangun. Memang tak suka orang bangun. Bukan apa, kerana bangun ni tuan-tuan satu perkara yang elok lah, kita bangun kepada orang. Tapi menjadi hak dia ataupun menjadi hak kepada hak yang dimiliki oleh orang yang dihormati untuk berlepas diri ataupun untuk melepaskan hak dia tadi. Maksudnya tuan-tuan, kalau dia kata tak usah bangun, jangan bangun. Maksudnya macam itulah. Tapi kalau nak bangun juga bolehlah bangunnya, tapi orang kata macam-macamlah. Ulama kita menyebut bahawa kadang-kadang adab ini lebih diutamakan daripada arahan. Ada ulama yang menyebut macam tu. Maksudnya tuan-tuan, kalau arahan tu kata macam tu tapi secara adabnya tak sesuai, kita ada ulama menyebut bahawa kita kena dahulukan yang adab lebih daripada arahan. Mereka mengambil daripada peristiwa Ali bin Abi Talib, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjanjian Hudaibiyah. Dalam perjanjian Hudaibiyah tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam tulis satu perjanjian. Pendekkan cerita, tulis satu perjanjian. Perjanjian tadi tuan-tuan ditulis macam biasalah kan. Perjanjian tu dia ada nama orang yang berjanji, dua orang atau tiga orang antara dua pihak. Jadi pihak Nabi ni tuan-tuan ditulis Muhammad Rasulullah. Pihak Nabi ni tulis Muhammad Rasulullah. Yang pihak kafir musyrikin yang
tak silap saya diwakili oleh Suhail ataupun Suhail ni tuan-tuan kemudian masuk peluk agama Islam. Dia tak setuju. Dia kata kalaulah kami terima kamu bahawa kamu Rasulullah, maka kita tidak akan berbalah macam ni. Jadi kata lebih kami nak hapuskan perkataan Rasulullah kerana kami tak akui kamu tu sebagai Rasulullah. Ha, itu ceritanya. Jadi Rasulullah pun tuan-tuan apabila dengar pihak sana menyebut demikian, maka dia beritahu kepada Ali bahawa ayat Ali hapuskan perkataan Rasulullah. Tapi Sayyidina Ali tuan-tuan tak mahu hapuskan. Dia kata dia tak sanggup nak hapuskan perkataan Rasulullah walaupun Nabi suruh. Jadi ulama kata bahawa apa yang dilakukan oleh Sayyidina Ali ni, akhir sekali tuan-tuan, Rasulullah, Nabi sendiri yang pergi sapu nak nama dia. Bukan sapu nama, nak sapu gelaran dia. Jadi ulama menyebut bahawa ada ulama yang berpandangan bahawa kita meraihkan adab itu lebih utama daripada kita mematuhi arahan orang. Maksudnya tuan-tuan, oleh kerana itulah ada di kalangan masyarakat ni, walaupun Tok Syekh kata jangan bangun, dia bangun juga. Dia bangun juga. Kenapa? Kerana bagi dia menjadi satu hak, menjadi satu kewajipan kepada dia untuk memberikan penghormatan kepada Syekh tadi, walaupun Syekh tadi tuan-tuan, walaupun orang tadi, walaupun VIP tadi tak suka sekiranya dia diperlakukan demikian. Tapi bagi tanggungjawab dia, dia rasa macam tak sedap hati, maka dia bangun. Ada setengah orang yang kata kita ikut arahan itu, itulah adab kita kepada orang yang kita hormati. Kita ikut arahan dia, itulah kita punya adab kita kepada orang yang dihormati. Oleh kerana itulah ada di kalangan orang kita tuan-tuan, saya lihat apabila guru atau VIP kata jangan bangun, dia tak bangun. Bukan kerana dia tak beradab, tapi bagi dia ikut arahan itulah adab dia kepada orang yang dihormati. Itu macam-macam lah. Tapi yang asalnya seperti mana disebut oleh mazhab kita, mazhab Syafi'i, dan ulama-ulama menyebut bahawa antara penghormatan adab yang perlu kita buat kepada orang yang lebih tinggi daripada kita ialah kita kena berdiri. Kemudian terpulanglah dia nak biarkan kita berdiri ataupun dia nak suruh kita duduk, tu itu terpulang. Tapi Nabi SAW dalam kes ni tuan-tuan, Nabi tak suka orang berdiri kepada baginda SAW. Baik, hadis yang terakhir tuan-tuan malam ni ialah hadis daripada Hasan bin Ali. Hasan bin Ali tuan-tuan menyebut bahawa dia pernah tanya kepada bapa saudara dia yang namanya Hindun bin Abi Halah. Hadis ni tuan-tuan sebenarnya sambungan kepada hadis yang pernah kita sebut sebelum ni, iaitu Hasan tuan-tuan, Hasan bin Ali cucu Nabi SAW, anak kepada Sayyidina Ali dan juga anak kepada Fatimah radhiyallahu taala anhum ajma'in. Beliau tuan-tuan sempat dengan Nabi SAW ketika mana beliau masih kecil. Jadi Nabi tuan-tuan meninggal dunia dalam keadaan Hasan ni masih kecil lagi. Oleh kerana itulah Hasan ni walaupun dianggap sebagai sahabat Nabi, tapi beliau tuan-tuan masih tertanya-tanya bagaimanakah sifat Nabi ni. Nak tahu sifat Nabi macam mana. Dalam hadis sebelum ni tuan-tuan, dia pernah tanya kepada seseorang, dia bertanya apa yang Nabi suka makan, apa yang Nabi buat. Mereka ni tuan-tuan, dua orang beradik ni, Hasan bin Ali ni, memang banyak hadisnya yang berkenaan dengan perkara tadi. Mereka tanya dengan sahabat-sahabat yang lebih besar, antaranya pak saudara dia sendiri, bagaimanakah Nabi SAW. Jadi sebut dalam hadis ni tuan-tuan bahawa Hasan bertanya kepada pak saudara dia yang namanya Hindun bin Abi Halah. Pak saudara yang nama Hindun ni tuan-tuan ialah adik-beradik tiri kepada Fatimah radhiyallahu taala anha. Kenapa? Kerana Nabi SAW berkahwin dengan Khadijah. Khadijah seperti mana kita sedia maklum, Khadijah berkahwin dengan Nabi. Khadijah tu janda. Maksud janda ni tuan-tuan, dah berkahwin dengan orang lain sebelum ni, bahkan ada anak dah. Antara anak Khadijah dengan orang lain sebelum dengan nama Nabi, sebelum dengan Nabi, ialah Hindun. Oleh kerana itulah Hasan kata dia bertanya kepada pak saudara dia. Kenapa? Kerana mak dia Fatimah, antara adik-beradik tirinya ialah Hindun bin Abi Halah. Kerana Khadijah ni sebelum dengan Nabi dia dah berkahwin, dah dapat beberapa orang anak, antaranya namanya Hindun. Dan selepas daripada berkahwin dengan Nabi, dapat beberapa orang anak, antaranya ialah Fatimah radhiyallahu taala anha. Jadinya Fatimah dengan Hindun ni adik-beradik tiri, sekaligus merupakan pak saudara tiri lah, pak saudara tiri kepada Hasan bin Ali.
Oleh kerana Hindun ni tuan-tuan merupakan anak tiri Nabi daripada Khadijah, maka beliau membesar dengan Nabi SAW. Oleh kerana itulah banyak hadis berkenaan dengan Syama'il datang daripada Hindun. Beliau tuan-tuan membesar dengan Nabi, beliau perhatikan Nabi, beliau hafal sebiji apa yang ada pada tubuh badan dan juga kelakuan Nabi SAW. Oleh kerana itulah tuan-tuan, Hasan ni dia tak pergi tanya orang lain, pergi tanya Hindun yang merupakan bapa saudara dia. Dan kata Hasan, Hindun ni merupakan wasafan orang yang paling yang teliti apabila bercerita berkenaan dengan Nabi SAW. Ulama kita menyebut tuan-tuan, apabila baca kitab Syama'il Muhammadiyah, ada dua hadis yang merupakan hadis yang menyebut berkenaan dengan Nabi secara terperinci, yang tidak ada diriwayatkan oleh orang lain di kalangan sahabat. Yang pertama sekali ialah hadis Hindun. Hadis Hindun ni yang kita setuh ni, Hindun bin Habihalah. Yang kedua ialah hadis Ali bin Abi Talib, iaitu menantu dan juga sepupu Nabi SAW. Baik, dan yang menariknya hadis ni tuan-tuan, dia kumpul dua-dua. Dia kumpul hadis Hindun dan dia kumpul juga hadis Ali. Baik, kata Hasan, aku tanya bapak saudaraku yang namanya Hindun. Hindun ni tuan-tuan merupakan perkataan nama orang Arab yang boleh digunakan untuk lelaki dan perempuan. Yang Hindu sini ni lelaki ni, selalunya kita dengarkan Hindu ke perempuan kan. Orang Arab tuan-tuan, dia ada beberapa nama yang boleh digunakan untuk lelaki dan perempuan. Macam kalsum, tempat kita tuan-tuan, kalau bunyi kalsum tu memang perempuan lah kan. Zaman dulu tuan-tuan, kalsum tu ada lelaki. Ada sahabat yang namanya kalsum, yang umur kalsum barulah perempuan, sebab dia tu muk kalsum. Baik, baik. Jadi kata Hasan, aku tanya Hindun. Maka Hindu pun menyebut bahawa Nabi SAW merupakan orang yang agung, yang berwibawa, yang mana wajahnya cerah bersinar seperti mana bulan purnama. Dan Hindu pun sebutlah hadis yang panjang yang kita baca dah sebelum ni. Kata Hasan, hadis yang Hindu sebut kepada Hasan tadi, Hasan kata, aku sembunyikan daripada Hussein. Aku sembunyikan ataupun aku tak beritahu Hussein. Hussein ni tuan-tuan merupakan adik kepada Hasan. Adik kepada Hasan yang beza umurnya setahun. Kita sebutkan Hasan dan Hussein kan. Sebenarnya tuan-tuan, perkataan Hasan itu dan juga Hussein itu, sebenarnya perkataan itu sendiri membezakan yang mana abang, yang mana adik. Itu bagusnya bahasa Arab. Bahasa Arab tuan-tuan, dia ada cara yang kita nak mengecilkan sesuatu yang besar. Sebagai contohlah buku, kitab. Kitab kan kita kenali sebagai kitab. Kitab, kitab tu nilah kitab. Tapi kalau kita nak sebut yang buku apa, buku 35 tu yang kecil tu, kata tuan-tuan, kita kena modify sikit, kita kata kutaib. Kutaib tu tuan-tuan buku yang kecil, yang buku 35, buku biasa-biasa. Maksudnya tu, maksudnya ialah perkataan kitab tu kita dah tahu dah saiz dia macam mana. Dan perkataan kutaib tu kita dah tahu dah sahih, dia kecil lagi daripada kita. Hasan tuan-tuan maksudnya ialah elok, yang biasa, yang elok. Apabila disebut sebagai Hussein, maksudnya tuan-tuan dia perkecilkan. Dia perkecilkan dari sudut, tapi kecil sini tuan-tuan bukan kecil dari sudut elok tu kecil, ada elok besar elok kecil, tak. Dia perkecilkan dari sudut umur. Maksudnya tuan-tuan, Hussein ni ialah Hasan yang kecil. Macam tu bahasa mudah kita. Nah, Hussein itu ialah Hasan yang kecil. Tapi dinamakan sebagai Hussein. Dia bezanya tuan-tuan setahun. Baik, kata Hasan, aku sembunyikan maklumat ataupun apa yang disebut oleh Hindun tadi daripada Hussein beberapa lama lepas daripada itu. Kemudian barulah aku beritahu kepada Hussein. Dia tak beritahu kepada Hussein pada awalnya. Kemudian dia beritahu kepada Hussein. Yang menariknya ialah, kata Hasan, rupa-rupanya Hussein tu dah pergi tanya dah kepada Hindun perkara yang sama. Rupa-rupanya mereka adik-beradik ni tuan-tuan saling berlumba nak tahu bagaimanakah Nabi SAW, walaupun mereka sempat dengan Nabi. Kita tuan-tuan yang tak sempat dengan Nabi, yang maksudnya tuan-tuan yang ada yang kita tahu berkenaan Nabi ni tuan-tuan, mungkinlah sedikit sebanyak saja.
kubur Nabi, masjid Nabi, itu saja perkara yang kita tahu. Maka tuan-tuan, lebih wajarlah kita orang yang tak sempat dengan Nabi, yang tahu sedikit saja dengan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih wajarlah kita tuan-tuan untuk belajar si buku-buku ataupun hadis-hadis yang berkenaan dengan syama'il. Jika sahabat pun yang bertukuh lumuh, siapa peringkat adik-beradik tuan-tuan berlumba-lumba nak tahu berkenaan dengan Nabi, maka kita tuan-tuan orang yang begitu mengharapkan syafaat Nabi SAW, maka kita tuan-tuan seharusnya berlomba-lomba untuk tahu berkenaan dengan Nabi SAW. Kata Hasan, Hussein tu dah tanya dah dulu lagi, dan juga bukan sekadar dah tanya dia dulu daripada Hasan, bahkan dia tanya lebih lagi daripada Hasan. Lebih laginya ialah, kata Hasan, Hussein tu pergi tanya ayah dia sendiri, iaitu Ali, yang merupakan ayah mereka sendiri. Maksudnya tuan-tuan, Hasan ni dia pergi tanya Hindun sahaja, tak pergi tanya ayah dia yang Ali karramallahu wajha. Tapi Hussein, dia pergi tanya Hindun dan kemudian tanya ayah dia sendiri berkenaan dengan Nabi SAW. Dan kata Hasan, ayah dia iaitu Asainah Ali karramallahu wajha, semua apa maksudnya tuan-tuan, mempericikan berkenaan dengan Nabi SAW. Baik, sikit lagi. Baik, kata Hussein, dia kata, aku telah tanya ayah aku berkenaan dengan apa yang berlaku ketika mana Nabi masuk ke rumah, apa yang Nabi buat ketika mana Nabi masuk ke rumah. Jadi kata, jawab Sayyidina Ali karramallahu wajha, apabila Nabi SAW masuk ke rumah, waktu dalam rumah tuan-tuan, Nabi akan bahagi tiga. Satu bahagian untuk Allah. Maksud bahagian untuk Allah ni tuan-tuan, Nabi gunakan untuk beribadat. Maksudnya tuan-tuan, dalam rumah ni, jangan pula kita beranggapan bahawa dalam rumah ni tuan-tuan, waktu untuk kita berehat, waktu untuk kita keluarga dan seumpama dengannya, waktu untuk ibadat ni dalam masjid. Nabi SAW masuk ke rumah, Nabi bagi ketiga, salah satu daripada tiga bahagian tuan-tuan untuk beribadat. Maksudnya tuan-tuan, dalam rumah ni, kita masih lagi dituntut untuk beribadat. Jangan tunggu datang masjid baru nak solat dan seumpama dengannya. Baik, satu bahagian untuk Allah, untuk beribadat, untuk berzikir dan seumpama dengannya. Satu bahagian untuk keluarga. Ini barulah untuk keluarga. Untuk berkeluarga, untuk tanya khabar, untuk berbuah, untuk bergurau, untuk macam-macam lah. Untuk keluarga, untuk dengan anak-anak, dengan isteri dan seumpama dengannya. Dan satu bahagian lagi, bahagian yang terakhir, untuk diri sendiri. Untuk diri sendiri. Dalam hadis lain menyebut bahawa Nabi tuan-tuan di rumah, pakaian Nabi, Nabi jahit sendiri. Kasut Nabi yang koyok tuan-tuan, Nabi jahit sendiri. Itu maksudnya ialah Nabi peruntukkan satu bahagian dalam rumah untuk dia sendiri. Kita tuan-tuan, dalam bab tadi kita semua suruh kepada orang rumah. Nabi tak tuan. Nabi ni kata Aisyah radhiyallahu taala anha, Nabi kana yakhdum ahlahu, Nabi yang berkhidmat kepada ahli, Nabi yang baiki, Nabi, maksudnya tuan-tuan, perkara yang berkaitan dengan diri-sendiri ni buat sendiri. Dan itu perkara yang patut kita jadikan contohlah kita orang lelaki ni tuan-tuan. Orang lelaki ni tuan-tuan, benda-benda yang milik dia sewajarnya ataupun sepatutnya dia buat sendiri. Dia buat sendiri. Kalau boleh lah. Baju dia tuan-tuan gosok sendirilah. Kalau boleh. Maksudnya tuan-tuan, kasut dia basuh kasut. Maksudnya tuan-tuan, benda-benda yang berkaitan dengan dia sendiri tuan-tuan, dia sendiri yang buat. Kalau sekiranya isteri buat, maka kita kena terima kasih. Kita kena terima kasih. Itu satu, kita kena bersyukur bahawa isteri kita tuan-tuan buat kerja, ambil alih benda yang sepatutnya kita buat. Oleh kerana itulah dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, kita yang sepatutnya buat kerja rumah, bukan orang perempuan. Walaupun ada orang pertikar, tak kira lah. Tapi tuan-tuan, dalam mazhab kita tuan-tuan, kita yang orang lelaki lah yang bertanggungjawab dalam rumah dia. Dan orang perempuan ni tuan-tuan dianggap sebagai membantu kita. Tapi apa yang berlakunya sebaliknya, kita yang dianggap sebagai bantu orang kan, semua benda kita suruh kepada orang perempuan. Baik, satu bahagian untuk Allah untuk ibadat, satu bahagian untuk keluarga, dan satu bahagian untuk diri sendiri. Kata Ali karamallahu wajha, bahagian yang untuk diri sendiri tuan-tuan, Nabi bagi dua pula. Nabi bahagi dua.
Bahagian untuk diri sendiri, Nabi bahagi dua. Satu bahagian memang untuk dia sendiri, satu bahagian lagi peruntukannya untuk orang lain, untuk orang luar, untuk orang luar, untuk tetamu, untuk para sahabat yang datang ke rumah tuan-tuan. Maka Nabi bahagi, maksudnya tuan-tuan, Nabi tak ambil bahagian untuk ibadat untuk orang lain, dan Nabi tak ambil bahagian daripada keluarga untuk orang lain. Nah, itu caranya, cara kita bahagi dalam hidup kita. Hidup kita ni tuan-tuan, kalau boleh jangan ganggu bahagian untuk keluarga. Jangan ganggu bahagian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nak ganggu pun tuan-tuan, ganggu bahagian kita sendiri. Jangan sampai tuan-tuan anak kita sebut ayah ni asyik main handset aje. Saya kena banyak kali dah ayat tu. Ayah ni asyik mengada telefon aje. Kenapa tuan-tuan? Kita ganggu bahagian dia. Bukan kadang-kadang isteri pun sebut macam tu juga. Mengadap TV je. Maksudnya tuan-tuan, kalau ada komen macam tu, maksudnya kita telah ambil bahagian orang lain. Dan orang lain yang kita ambil ialah keluarga kita sendiri. Jadi kita nak fikir bersama lah. Nabi SAW, kalau lah sekiranya ada urusan lain yang Nabi bahagi dua, ialah bahagian dia sendiri. Oleh kerana itulah kata Ali Karamallah Wajha, bahagian yang ketiga untuk diri sendiri itu Nabi bahagi dua. Kenapa? Satu bahagian untuk dia sendiri, bahagian lain tuan-tuan ialah tetamu dia, bukan tetamu keluarga dia. Untuk tetamu Nabi SAW, para sahabat yang datang nak bertanya, para sahabat yang datang nak minta fatwa. Kita banyak kali baca dalam kitab-kitab hadis bahawa ada sahabat yang tanya, datang ke rumah Nabi tanya masalah tu. Ada perempuan yang datang rumah Nabi tanya masalah haid. Ada sampai ke tuan-tuan, sampai ke pekat Sayyidina Ali yang merupakan menantu Nabi pun hantar wakil tanya dalam berkenaan dengan Aimadhi. Dia malu nak tanya, akhirnya atau kan. Maksudnya tuan-tuan, bahagian itulah yang Nabi peruntukan, yang Nabi ambil daripada bahagian dia sendiri. Walaupun begitu, kata Sayyidina Ali, bahagian yang dia peruntukan kepada orang tu, yang peruntukan kepada orang, terutama sekali pada sahabat yang besar-besar, kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, manfaatnya sampai kepada semua. Kenapa tuan-tuan? Kenapa yang kita tahu pada hari ini, kebanyakannya ataupun banyak daripada apa yang kita tahu daripada hari ini ialah daripada soal jawab yang berlaku dalam rumah Nabi SAW. Yang para sahabat datang tanya, yang orang perempuan datang tanya, semuanya dinukilkan kepada kita yang kita tahu pada hari ini. Maksudnya tuan-tuan, walaupun dalam hadis ni menyebut, dalam beberapa hadis menyebut bahawa hanya beberapa orang yang Nabi benarkan masuk. Nabi bukan buka macam rumah terbuka tak. Nabi ada orang datang, Nabi persilakan masuk. Dan sekiranya ada orang ramai yang datang nak jumpa Nabi, Nabi dahulukan sahabat-sahabat yang tertentu yang ada masalah yang besar-besar, barulah Nabi izinkan untuk masuk. Bukan buat rumah terbuka. Maksudnya tuan-tuan, ada turutan, ada tertentu yang dibenarkan masuk. Tapi kata Sayyidina Ali karramallahu wajha, walaupun yang tertentu masuk, manfaatnya tuan-tuan semua orang dapat. Sampai ke hari ini tuan-tuan, kita dapat tahu bahawa air mazi itu najis. Daripada siapa? Daripada wakil yang dihantar oleh Sayyidina Ali pergi tanya Nabi SAW. Kita dapat tahu tuan-tuan, orang perempuan dapat tahu berkenaan dengan istihadah. Daripada siapa? Daripada ada orang perempuan yang datang jumpa Nabi dan aku rumah nak tanya berkenaan dengan darah dia yang tak berhenti-henti. Maksudnya tuan-tuan, soal jawab yang berlaku antara Nabi SAW dengan tetamu tadi, semua orang dapat manfaat. Wala yadakhil anhum syai'an, dan Nabi tak kedekut sedikit pun. Nabi akan beritahu semuanya. Tak macam kita tuan-tuan, kita kadang-kadang malas nak jawab orang tanya, kan? Tak jawab orang tanya kerana tak tahu tu satu perkara yang elok. Tapi masalahnya tuan-tuan, kerana malas nak jawab, malas nak respon. Baik, wa kana min siratihi fi juz'il ummah itharu ahli al-fadl bi idnihi. Antara cara Nabi dalam bahagian Nabi yang Nabi khususkan kepada orang ramai ialah Nabi akan dahulukan orang yang utama masuk. Orang yang tak utama ni tuan-tuan, sahabat-sahabat yang hebat-hebat, yang besar-besar, yang orang itulah Nabi akan benarkan masuk dahulu, orang yang ada keperluan. Baik, itulah tuan-tuan apa yang saya kongsikan berkenaan dengan hidup Nabi SAW. Dan kita boleh nampak tuan-tuan daripada hidup Nabi SAW bahawa Nabi ni, walaupun seorang Nabi, walaupun seorang pemerintah,
Tapi hidupnya tuan-tuan seolah-olahnya untuk masyarakat semuanya, untuk apa, untuk umat Islam semuanya. Nabi tak pernah membezakan antara satu sama lain. Bahkan Nabi menganggap bahawa dirinya sebahagian daripada masyarakat, bahkan itu menganggap bahawa itulah tanggungjawabnya seorang Nabi yang perlu sampaikan sebuah perkara kepada orang ramai supaya semuanya dapat manfaat. Itulah tuan-tuan yang perlu saya kongsikan malam ini tuan-tuan berkenaan dengan beberapa hadis daripada bab sifat tawaduk Nabi SAW. Kita tuan-tuan akan sambung pada pertemuan yang akan datang. Masih lagi dalam hadis yang sama, hadis Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Ali yang dinukilkan oleh Sayyidina Al-Husain bin Ali karramallahu wajhah. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang kurang itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. La uhsi thanaan 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Thank you.